Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Amma ba'du. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah, dengan izinnya sekali lagi kita dipertemukan menerusi ruangan Warkah Duha, bersiaran hanya di Manis FM, Gaya Pantai Timur. Dalam pertemuan kita menerusi Warkah Duha ini, kita akan membahaskan ayat-ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala mulakan pemerintahannya, penceritaannya, naratifnya dengan menggunakan Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang beriman. Kali ini kita akan melihat salah satu lagi ayat di dalam Quran yang Allah Ta'ala tujukan khusus kepada orang beriman dalam hal penjagaan hati. Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 102. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Surah Ali Imran ayat 102. Saudara, para ulama tafsir ketika menghuraikan ayat ini mengatakan bahawa dalam surah Ali Imran ayat 102 ini Allah Ta'ala menitahkan kita supaya sentiasa bertakwa dan jangan mati kecuali kita sentiasa dalam keadaan beragama Islam. Justru kata para ulama, takwa itu sendiri duduknya di mana? Dalam satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ketika sahabat bertanya Nabi, ya Rasul, takwa itu duduknya di mana? Jawab baginda Nabi, at-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. Takwa itu di sini. Takwa itu di sini, sambil jari jemari Nabi menunjukkan ke arah dadanya. Maka kata para ulama, disimpulkan kenyataan ayat ini bahawa orang yang bertakwa, orang yang sentiasa menjaga iman dan Islamnya, itu adalah orang yang menjaga hatinya. Sebab itu Allah Ta'ala juga dalam surah Al-Hajj ayat 32 ada menyebut, Zalika wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Siapa-siapa yang memuliakan syiar-syiar Allah, sesungguhnya hal itu boleh timbul dari ketakwaan yang duduk dalam kalbu ataupun hati. Surah Al-Hajj ayat 32. Sebab itu saudara, jagalah kalbu kita ini ataupun hati kita ini. Sebab hati ibarat generator penggerak kepada setiap perbuatan dan tindakan seseorang. Buruk baiknya satu-satu perbuatan itu bergantung kepada bagus ataupun rosaknya hati kita. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang begitu popular, ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahyal qalbu. Ketahuilah, sesungguhnya pada setiap jasad ada satu kerat daging, kata Nabi. Manakala kerat daging itu baik, maka baiklah seluruh jasad. Namun manakala kerat daging itu rosak, akan berakibat rosak jugalah seluruh jasadnya. Ketahuilah, kata Nabi, ala wahyal qalbu. Ketahuilah bahawa sekerat daging yang aku maksudkan itu
adalah hati ataupun kalbu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sebab itu, saudara, kata Dr. Bu Abdullah Muhammad Ghulamullah, dia ini President of the Supreme Islamic Council of Algeria. Dia ada membahaskan tentang persoalan hati ini. Katanya ada perbezaan dari sudut bahasa tentang maksud hati-hati manusia ini. Ada masa Allah Ta'ala menggunakan perkataan al-qalb, ada masa al-fuad, ada masanya as-sadar, ada masanya al-lub. Apakah perbezaan di antara 4 nama yang berbeza ini? Kata Dr. Bu Abdullah, al-qalb itu tempat letaknya iman. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman, ulaika kataba fi qulubihimul iman. Mereka yang setia itu Allah telah menetapkan iman dalam hati mereka. Surah Al-Mujadalah ayat yang ke-22. Yang ini orang Melayu panggil kalbu. Arab panggil qalbun. Dan kalimat qalbun ini dalam segala bentuknya, sama ada singular, plural, diungkap dalam Quran sebanyak 132 kali, direkodkan dalam 126 surah. Jadi pertama sekali qalbun. Yang kedua fuad, al-fuad. Fuad ini pula kata ulama tempat letaknya ilmu pengetahuan. Qalbun letak iman, fuad letaknya ilmu pengetahuan. Sebab Allah Ta'ala berfirman, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Hati Nabi Muhammad itu tidak mendustakan apa yang dia lihat. Surah An-Najmi ayat yang ke-11. Itu yang kedua. Yang ketiga, hati dalam Quran disebut as-sadar. As-sadar ini adalah tempat masuknya ajaran para nabi-nabi. Dalam konteks kita, ajaran Islam. Itu tempat letaknya di as-sadar. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, afaman syarahallahu sadrahu lil-Islam. Jika demikian, adakah orang yang telah dilapangkan Allah dadanya untuk menerima Islam? Surah Az-Zumar ayat yang ke-22. Dan yang keempat, kata ulama, dalam Quran hati ini disebut dengan kalimat al-lub. Lub ini adalah tempat letaknya akal fikiran manusia. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, waliyadzakkara ulul albab, dan supaya orang-orang yang mempunyai akal fikiran beringat dan juga insaf. Surah Ibrahim ayat ke-52. Ada juga ulama yang membahagikan hati ini kepada 4 lapisan. Ada layernya. Lapisan paling luar disebut qalbun ataupun kalbu, yang lebih cenderung berisikan bisikan-bisikan yang bersifat duniawi. Itu ada pendapat. Kemudian ada fuad. Fuad ini dia berisikan bisikan-bisikan yang melibatkan kelembutan hati, kasih sayang, rasa simpati, empati, rasa ihsan. Itu duduk dalam fuad. Kemudian lapisan nur yang berisikan hasrat atau bisikan untuk mengamalkan semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga bisikan nak menyuruh kita menuju kepada ketaatan kepada Allah. Dan lapisan keempat, lapisan sirrun ataupun basirah, yang berisikan bisikan-bisikan halus dalam hati untuk mengetahui rahsia terhadap segala peristiwa yang terjadi daripada sebalik hikmah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu, saudara-saudari sekalian, para ulama mengatakan bahawa apabila hati itu tidak dijaga dengan baik, maka yang paling dikhawatiri adalah hati itu akan menjadi buta. Implikasi orang yang buta hatinya adalah dia akan jadi seorang yang degil dan seorang yang sangat keras kepala. Dan keras kepala adalah jelmaan daripada hati yang buta dan juga keras. Thumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarah aw ashaddu qaswah. Kemudian sesudah itu hati kamu menjadi keras seperti batu,
bahkan lebih keras daripada batu. Ini Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 74. Hati buta, tandanya bongkak, cakap bohong, suka belagak, kepada yang lemah bentak membentak, bersua lawan, berair pesak, rakyat negara sengsara, negeri pun rosak. Hidup biar berjasa, mati biar beriman, berfikir biar berilmu, berbicara biar berbahasa, bergaul biarlah beradab, berakhlak biarlah berakal, yang miskin jangan dihina, yang kaya jangan disanjung, yang lemah jangan dipijak, yang berkuasa jangan terlalu dijulang. Orang yang hatinya buta, semua yang dinyatakan tadi dia akan lakukan. Maka ulama membincangkan bagaimana kita nak tahu hati kita ni dah sampai peringkat hati yang dah buta. Pertama sekali kata ulama, bila kita dah sampai merasakan malas untuk melakukan ketaatan dan juga amal kebaikan. Bukan sekadar malas, tetapi sudah mula meremehkannya. Dia malas satu cerita, meremehkan. Contoh kita dalam suasana pandemik, dalam suasana banyak penyakit merebak, wabak. Kalau ada dicadangkan masjid yang telah dibuka, kita adakanlah majlis-majlis solat hajat misalnya, atau kunut nazilah dalam solat Jumaat. Ada orang ke masjid dah tidak. Dia meremehkan pula. Kata mereka tak payahlah baca Yasin beria-beria. Di New Zealand elok je kes COVID-19 turun, tak ada baca Yasin pun di tempat sana. Jadi ini meremehkan. Ini hati-hati. Kalau sudah malas melakukan kebaikan, ketaatan dan sampai dah meremehkan, itu hati dah mula buta. Hati dah mula rosak. Semayang dah rasa bermalas-malasan. Itu maknanya hati itu sudah mula buta. Itu yang pertama. Yang kedua, kata ulama, orang yang sudah mula hatinya makin menjadi buta ini, dia tidak lagi tersentuh bila mendengarkan ayat-ayat Al-Quran ataupun nasihat-nasihat yang baik daripada orang lain. Padahal dalam Quran, Allah Ta'ala sendiri menitahkan supaya berilah peringatan sesama kamu dengan menggunakan Quran. Sampai Tuhan sebut, kalau kamu gunakan ayat Quran ini, nanti orang akan takut kepada nasihat-nasihat itu. Fadzakir bil Qur'ani may yakhafu wa'id. Berilah peringatan kepada manusia dengan Quran ini supaya orang takut kepada janji azabku. Surah Qaf ayat 45. Tetapi kalau ada orang dengar ayat Quran tak berasa takut, dengar cerita azab neraka tak berasa apa-apa, maka orang ni hatinya telah pun buta, kata ulama. Itu yang kedua. Yang ketiga, orang yang hatinya buta ini adalah orang yang tidak lagi tersentuh dengan ayat-ayat kauniyah. Apa makna ayat-ayat kauniyah? Penciptaan alam ini. Dia tidak lagi, tidak tersentuh dia melihat. Dia melihat suasana sekarang musibah, wabak, kematian, banjir dan macam-macam lagi. Tidak tersentuh jiwanya melihat itu adalah teguran, peringatan daripada Allah. Ataupun dia melihat penciptaan Allah, langit dan bumi, bulan gerhana, bulan mengambang, bulan sabit, air pasang besar, ikan banyak. Dia tidak merasakan, tak tersentuh jiwanya dengan dipanggil ayat kauniyah sebegitu. Baik itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratain thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. Patutkah mereka tetap berdegil, tidak mahu melihat, sedangkan mereka telah diuji dengan pelbagai bencana tiap-tiap tahun, satu kali atau dua kali, namun mereka tidak juga bertaubat dan tidak mahu beringat dan insaf. Surah At-Taubah
ayat 126. Jadi Allah Ta'ala sendiri mengakui bahawa manusia memang ada hak degil. Aku uji dia dalam setahun sekali ataupun 2 kali. Uji dengan musibah, uji dengan malapetaka. Tetapi mereka tidak juga bertaubat. La yatubuna walahum yadzakarun. Bertaubat pun tidak. Ambil pengajaran pun tidak. Ini ada perangai manusia. Kenapa jadi begitu? Kerana hatinya sudah buta. Justru saudara, kalaulah 3 perkara ni ada pada kita, marilah kita mengambil keinsafan, hati kita sudah semakin digelapkan oleh Allah. Justru bagaimanakah untuk nak menghilangkan atau menghindarkan kita daripada qaswatu qalb ini, hati yang begitu keras ini? Baik, Nabi SAW mengajarkan kepada kita 2 kaedah. Kaedah pertama, kata Nabi, adalah minimumkan perbuatan-perbuatan dosa. Innal abda idza akhta'a khati'atan nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda. Nabi menyebut seorang hamba kalau dia buat satu dosa, maka akan ditorehkan satu tumpuk hitam pada hatinya. Fa idza huwa naza'a wastaghfara wa taba suqila qalbuhu. Tapi kalau dia meninggalkan dosa itu, kemudian beristighfar, nescaya hatinya akan dibersihkan dari tumpuk-tumpuk hitam itu. Wa in 'ada zida fiha hatta ta'luwa qalbahu. Sebaliknya, kalau dia tetap terus melakukan dosa, maka tumpuk-tumpuk hitam ini akan terus bertambah dan bertambah sehingga menutup pintu hatinya. Wa huwa ranul ladzi dzakarallah kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Maka inilah orang yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kata Nabi, sebenarnya mata hati mereka telah diselaputi kekotoran dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat yang mereka kerjakan. Di surah Mutaffifin ayat yang ke-14, hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Majah. Jadi yang pertama, kata Nabi, berusahalah meminimumkan dosa. InsyaAllah hati kita payah untuk menjadi mati ataupun gelap. Kaedah yang kedua Nabi SAW ajarkan adalah wujudkan keinsafan dalam diri dengan memandang kepada orang-orang yang lebih susah daripada kita yang sekarang ni terdapat di sekeliling kita. Ramai orang-orang susah. Pertama, kata Nabi, sentiasalah menjenguk anak-anak yatim. Ada satu riwayat disebutkan, atan Nabi SAW rajulun yashku qaswata qalbihi qal atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudriku hajatuka. Sahabat cerita, satu hari ada seorang lelaki datang jumpa Nabi mengadu, ya Rasulullah, saya ni rasa hati saya makin keras sikit, ada sikit degil sikit. Nabi pun bertanya, maukah aku beritahu padamu satu petua yang boleh melembutkan hati dan menyempurnakan segala hajat? Mana kalau mu amalkan ni, keinginan akan dipenuhi. Kata sahabat, ya saya nak, apakah amalannya ya Rasul? Kata Nabi, irhamil yatima wamsah ra'sahu wa at'imhu min tu'amika yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Sayangilah anak-anak yatim, usapkanlah kepalanya, berikanlah mereka makanan dari makananmu, nescaya melembutkan hati dan melapangkan rezeki. Ini hadis riwayat Imam At-Tabrani. Jadi ini yang pertama Nabi berikan petua, sentiasa menjenguk anak yatim, bantu mereka. Yang kedua, Nabi mengajarkan sering-seringlah atau keraplah menziarahi kubur. Kata Anas bin Malik, kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi ala fazuruha fa innahu yariqul qalba wa tadma'ul aina wa tudzakkirul akhirah. Nabi pernah menyebut, dulu aku larang kamu ziarah kubur, tapi sekarang ziarahlah, sebab sesungguhnya menziarahi kubur boleh melembutkan hati, mengalirkan air mata,
dan ingat kepada akhirat, kata Nabi. Hadis Al-Hakim. Itu yang kedua. Yang ketiga, Nabi mengajarkan kurangkanlah makan ataupun kurangkan rehat ataupun kurangkan terlalu banyak tidur, kata Nabi. Salasatun turithu qaswatal qalbi hubbun naumi wa hubbur rahati wa hubbul akli. 3 perkara yang boleh menyebabkan kerasnya hati adalah suka tidur atau banyak tidur. Yang kedua, banyak berehat. Dan yang ketiga, banyak makan. Artinya agama tidak melarang kita untuk tidur, untuk berehat, untuk makan. Tetapi kalau berlebih-lebihan, itu salasatun turithu qaswatal qalbi. Boleh mewarisi penyakit keras hati, kata Nabi. Jadi ini 3 amalan yang Nabi SAW minta supaya kita amalkan, nescaya hilanglah rasa keras hati ataupun hati itu semakin hari semakin mati. Yang penting saudara-saudari sekalian, apa pelajaran paling utama perbahasan kita kali ini? Perbahasan kita paling utama adalah sama-samalah kita menjaga hati. Kerana orang yang menjaga hati, insya-Allah firasatnya tepat, doanya cepat mustajab dan dia lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Allahumma adfa'anna al-waba wal ghala wal riba wal zina wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadza khassatan wa an sairil biladil muslimina amatan ya rabbal alamin. Sekadar itu, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.